Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami pelajar dari kumpulan 7 hubungan etnik dan nama kumpulan kami ialah kumpulan Somtam. Dan saya Nurul Afiqah binti Abdul Razak bernombor matrik 202292 bersama dengan ahli kumpulan yang lain iaitu Muhammad Haziq Hakimi bin Muhammad Adnan bernombor matrik 201793, Muhammad Haikal Hafizi bin Hamdan bernombor matrik 201797 dan Muhammad Fikri bin Muhammad Najib bernombor matrik 203354 serta Farahaini binti Muhammad Yusof bernombor matrik 203355. Dan video dokumentari kita pada hari ini bertajuk Keunikan Budaya Etnik Siam Kelantan di Malaysia. Baiklah, mengapa kami memilih Keunikan Budaya Etnik Siam Kelantan di Malaysia? Kajian ini tertumpu kepada aspek sambutan perayaan etnik Siam Kelantan di Malaysia, di mana kami mengkhususkan untuk mengkaji apakah keunikan dan keistimewaan sambutan perayaan yang terdapat dalam etnik Siam Kelantan di Malaysia ini. Dan mengapa kumpulan kami memilih etnik Siam Kelantan di Malaysia? Hal ini demikian kerana etnik Siam Kelantan di Malaysia ini merupakan antara etnik minoriti atau golongan minoriti yang kecil yang wujud di Malaysia ini. Oleh hal yang demikian, kami sebagai pengkaji merasakan bahawa kita sebagai rakyat Malaysia haruslah mengetahui dan mengkaji apakah keunikan dan keistimewaan yang ada di dalam golongan minoriti ini, iaitu etnik Siam Kelantan di Malaysia. Dalam video kali ini, kita akan mengetahui apakah latar belakang etnik Siam Kelantan di Malaysia dan khususnya kita akan beralih kepada keunikan sambutan perayaan etnik Siam Kelantan di Malaysia, iaitu terdapat dua jenis perayaan yang diraikan oleh minoriti etnik Siam Kelantan di Malaysia ini. Dan seterusnya, kita juga akan melihat apakah keistimewaan perayaan dan juga makanan yang terdapat di dalam golongan etnik Siam di Kelantan ini. Oleh itu, mari kita lihat ke video seterusnya. Saya akan menerangkan serba sedikit mengenai latar belakang masyarakat Siam di Malaysia. Adakah anda semua tahu berkaitan masyarakat Siam di Malaysia, terutama daripada segi keunikan budaya mereka? Sudah pasti ramai di antara anda tidak tahu dengan mendalam berkaitan dengan masyarakat Siam di Malaysia, bukan? Baiklah, saya akan menerangkan serba sedikit berkaitan dengan latar belakang masyarakat Siam di Malaysia. Untuk pengetahuan rakan-rakan sekalian, masyarakat Siam merupakan antara etnik minoriti yang mendiami negara Malaysia. Mengikut laporan Jabatan Perangkaan pada tahun 2016, jumlah masyarakat Siam yang duduk di negeri Kelantan adalah seramai 15,000 orang dan mereka semua menganut agama Buddha Theravada. Mereka berpegang teguh kepada agama Buddha Theravada ini dan keteguhan kepada agama mereka itu dapat dilihat melalui pembinaan patung-patung Buddha Theravada yang terdapat di kawasan Wat. Apakah itu Wat? Wat ialah kawasan ataupun tempat sembahyang bagi masyarakat Siam. Baiklah, seterusnya, saya akan menerangkan keunikan budaya masyarakat Siam daripada segi perayaan dan makanan tradisi. Keunikan budaya masyarakat Siam yang pertama boleh dilihat daripada segi perayaan. Perayaan masyarakat Siam terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah Songkran. Songkran merupakan perayaan menyambut tahun baru. Songkran itu sendiri daripada dalam bahasa Thailand membawa maksud tahun baru. Perayaan yang kedua ialah Loi Kratong. Loi Kratong ialah perayaan yang disambut semasa bulan purnama. Perayaan ini juga dikenali sebagai festival ataupun perayaan cahaya. Dan masyarakat Siam menyambut perayaan ini bagi menolak nasib buruk yang ada pada diri mereka. Baiklah, menarik bukan? Anda ingin mengetahui lebih dalam berkaitan dengan masyarakat Siam? Jangan ke mana-mana, teruskan bersama sahabat saya. Ini kan perayaan Songkran ataupun Tahun Baru Thai.
adik Siam, terutamanya di Kelantan Malaysia, mengamalkan dan menyambut sambutan ataupun festival ini setiap tahun. Tahun Baru Thai ataupun perayaan Songkran dalam istilah Sanskrit bermaksud pergerakan astrologi. Kebiasaannya perayaan ini disambut sekitar 13 hingga 15 April setiap tahun di Thailand. Seiringan dengan sambutan Tahun Baru, baik kebanyakan takwim tradisional yang dipakai oleh Asia Tenggara dan juga Asia Selatan. Asalnya, tarikh perayaan ini dikira berdasarkan pergerakan astrologi, namun sekarang dikira berdasarkan takwim. Perayaan Songkran jatuh pada hari paling hangat, iaitu penghujung musim kemarau di Thailand. Mulanya, Tahun Baru Thai merupakan awal Tahun Baru di Thai. Pada tahun 1888, tarikh perayaan Songkran ini ditukar kepada 1 April dan pada tahun 1940, perayaan Songkran ini dialih kepada 1 Januari. Dan semenjak itu, sambutan Tahun Baru Thai masih dijadikan cuti umum. Keunikan ataupun keunikan perayaan Songkran ini adalah kita dapat lihat dengan adat menyembah air, iaitu orang ramai akan beraya-raya di jalan dengan memegang pistol air dan juga baldi, dan ada juga yang memegang hos dan akan menyembah air ke arah mereka yang berjalan di sekitar jalan tersebut. Adat menyembah air asalnya merupakan cara untuk memberi hormat kepada orang lain dengan menangkap air bertuah yang sudah pun dicurahkan kepada patung Buddha, lalu dicurahkan ke arah orang tua untuk memberitahu kepada mereka sekeluarga. Bagi orang muda pula, disebabkan bulan April merupakan bulan paling hangat di Thailand, perayaan ini dijadikan hari untuk berseronok. Jadi perayaan ini akan digunakan dengan sebaik mungkin untuk orang muda bagi menyembah air. Seterusnya, kita pergi kepada perayaan kedua yang disambut oleh masyarakat Siam, iaitu perayaan Loy Krathong. Baik, perayaan Loy Krathong ini merupakan satu perayaan yang disambut oleh pengana agama Buddha Siam yang disambut semasa bulan Purnama, iaitu pada bulan 12 Takwim Kamari Thai, iaitu kalender mereka. Perayaan tersebut dikenali sebagai Loy Krathong, di mana Loy membawa erti mengapung, manakala Krathong membawa erti bekas daun pisang berbentuk teratai. Perayaan tersebut adalah bagi penganut Buddha keturunan Siam menunjukkan rasa berterima kasih mereka kepada Dewi Air dengan melancarkan beribu-ribu bekas berbentuk bunga teratai yang dihiasi dengan bunga, duit siling, lilin dan colok. Penganut Buddha yang berketurunan Siam ini percaya bahawa Krathong ini mampu untuk menghanyutkan dosa, nasib malang serta penderitaan apabila dibebaskan ke dalam laut. Beberapa kuil di Buddha di Malaysia menganjurkan festival Loy Krathong ini. Sebahagian besar festival Loy Krathong ini juga dianjurkan oleh Persatuan Siam di Malaysia. Ianya sering disambut di Perlis, Kedah, Pulau Pinang serta Kelantan. Perayaan Loy Krathong pada hari ini sedikit berbeza dengan perayaan Loy Krathong pada tahun 1964 yang lalu. Sebagai bukti, hari perayaan Loy Krathong pada hari ini dibuat seperti pertandingan. Krathong berbentuk saiz pelbagai dijadikan pameran dan pertandingan dalam reka bentuk Krathong. Krathong juga diperbuat daripada kertas berwarna. Krathong juga ada dibuat menggunakan roti yang untuk melindungi alam sekitar, dan Krathong tersebut yang diperbuat daripada roti tersebut akan menjadi makanan kepada haiwan di laut ataupun di sungai seperti ikan. Ini orang ramai daripada pelbagai kaum telah menyertai perayaan Loy Krathong ini, terutamanya masyarakat Cina, kerana perayaan Loy Krathong ini diadakan dengan sangat gembira kerana melibatkan bangsa yang berbeza. Contohnya, orang Cina dari bandar akan datang ke tempat perayaan untuk memperagakan Loy Krathong masing-masing. Jadi jelaslah bahawa di sini perayaan ini juga telah membawa kepada keharmonian masyarakat pelbagai kaum dan juga etni. Jadi, sekian, terima kasih daripada saya. Seperti yang kita janjikan, hari ini saya akan bawa anda semua kita pergi melawat ke Wat Potikian di Bacok, Kelantan, iaitu dekat dengan rumah saya. Jadi saya akan bawa anda melihat keunikan-keunikan seni bina di situ. Tapi sebelum itu, kita nak jumpa seorang yang penting dulu untuk kita temu bual. Jadi, nak ikut saya? Jom.
jadi kita ni pelajar daripada Universiti Putera Malaysia, UPM di Serdang, Selangor. Jadi saya ni nak buat satu kajian ataupun dokumentari tentang etnik di Bacok Kelantan. Jadi kita nak tunjuk kepada semua orang, kepada satu Malaysia betapa uniknya etnik dia ni. Jadi 2-3 hari lepas saya telefon dah ke tu, tapi tu royak tu duduk di Kuala Lumpur, tak nak balik kan, mesti PKPP ni dah. Jadi kita kawan teringat pada demo. Jadi apa salahnya kalau kawan tanya demo selaku kepada seusia dengan kawan, seusia dengan kawan. Nak tanya sedikit pasal etnik dia. Jadi berapa lama dah demo tinggal tu? Ai kawan nak minggu ni. Awal duduk di dari Bado awal sini. Tahu tu tahu 1999. Lagi kecil lagi dari lahir lagi lah. Ni kecil lagi lah. Jadi soalan kedua kita nak tanya pasal perayaan untuk etnis Sia ni. Seperti kita tahu perayaan etnis Sia ni ada dua perayaan dok. Loi Kraton dengan Songkran. Jadi boleh tak demo cerita sedikit, serba sedikit pasal perayaan Sia? Oh kalau gitu boleh kita cerita Songkran dulu mudah. Pasal mudah-mudah minat. Oh gitu. Songkran ni kalau kita sambut pada 13 bulan 4. Bulan 4 gitu kita sambut lah. Tapi banyak kayaknya 3 hari sebelum awal tu bila petik kau tu yo sambut dah. Ha gitu. Maknanya 10 bulan tu pokok kita ni sambut dah kan dah lah. Jadi panjang Songkran juga. Kita buat upacara mayat lah, mayat cara kita lah, tidak cara agama lain. Kita ada ini mama apa yang ada juga lah. Lebih kurang masyarakat Melayu lah, Melayu. Kita pun ada kalau kau Songkran-Songkran ni enggak orang punya nama air. Itu. Mai air jelah. Tapi di sebelah tai ni orang tak buat, orang membuat mai air ni dengan sabung. Okey. So soalan lagi perayaan Loi Kraton lah. Loi Kraton ni kita buat pada 27 bulan 10. Jadi kita buat ni banyak kenyo dalam masa 3 hari gitulah. Festival ni ataupun sambutan ni kalau kita buatnya pada musim tanam padi lah, dekat padi molek. Gitu. Dalam bahasa Melayu lo ni pulak yang kalau mudah kita kata itu ngapo. Gitu ngapo. Kraton ni pulak tahu pisang. Gitu. Jadi kita akan tok tahu pisang. Kumpul-kumpul untuk tahu gitu. Lepas tu kita isilah barang-barang dia lah tu. Kalau ni tadi bunga, colok gitu, kebutuh lah tu. Kita bakar, lepas tu kita ambil stum lah. Banyak kebuk kita memang tu lah cara dia. Dan upacara ni pula pernah mengingati Ratu Cantik di Thailand lah dulu tu. Lepas tu tak gila kita, pada dalam tahu berapa lah tu gitu. Dengan royak kita tu. Dan tahu 1800 gitu lah. Menunggu hati Ratu Cantik tu lah. Pada dalam program ni, dalam acara ni pun kita buat lah agama kita untuk acara keagamaan kita lah, untuk agama Buddha kita ni. Dan juga untuk saling maaf-maafkan. Itulah Loi Kraton ni. Lagu tu. Jadi kalau sepanjang kalau kita dengar perayaan ni mesti ada orang kata makanan tradisi. Kalau macam tradisi Melayu ni makanan dia kalau hari raya gendek, tupak tu. Jadi kalau masyarakat Sia tu dia makan makanan tradisi lagu mana? Yang kita ni tu. Kita tak kata Songkran dengan Loi Kraton ni deh. Kita ni akan jamu makanan tradisi kok kita lah. Maknanya seminggu sebelum kita makan tu yang pagi itu kita akan makan kita akan bui makan ni hok berasakan sayur-sayur lah ini untuk menguji ke tubuh kita ni. Dok ni capung yang menodok dok molek lah. Ini makannya kita ni cupo lah ni saya kat tadi sihat sah di kata ni pun cupo si kabu kemye takso paham banyak lagi lah makan ni hok asakan sayur gitu. Itu sedikit serba sedikit mengenai perayaan di Siam, perayaan di etnik Siam iaitu Loi Kraton dan juga Songkran dan serta makanan tradisi. Okey, kita dah tahu semua itu. Apa lagi? Jom kita lihat keunikan-keunikan seni bina yang ada di Wat ini. Jom.